Okey. Sebut iman. Ada orang nama Iman ke? Bukanlah orang yang nama Iman tu paling beriman kan? Subhanallah, iman itu sendiri kalau perkataan dari sudut bahasanya adalah percaya ataupun yakin. Percaya ataupun yakin. Itu dari sudut bahasa. Kalau dari sudut istilah pula, biasa kita dengar al-imanu. Al-imanu, iman itu ada 3 syarat. Yang pertama, al-iqraru bil lisan. Ya, aku beriman dengan lisan. Aku beriman pada Allah. Ya, saya percaya pada malaikat. Ya, saya percaya tentang hari kiamat. Itu pada lidah. Lepas tu yang kedua, tasdiqun bil qalbi. Maksudnya membenarkan dengan hati. Hati pun turut beriman. Kemudian yang ketiga, al-imanu al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi. Satu lagi, saya tak ingat perkataan tu, tapi hujungnya adalah bil jawarih wal amalu bil jawarih, lebih kurang macam itulah, dan dibuktikan dengan anggota badan. Sebab ramai yang sebut beriman hanya mampu pada lidah. Biasanya iman yang disebut pada lidah ni, dia iman dari sudut akal saja. Maksudnya dari sudut akal, ilmu dia belajar bab rukun iman, rukun Islam apa semua. Tetapi dia belum sampai ke dalam hatinya. Contoh seumpamanya, orang ni dia beriman bahawasanya wajib menutup aurat, tapi dia tetap tak menutup aurat. Lepas tu dia berhujah, dia kata yang penting hati baik, Allah pandang hati. Jadi macam mana? Ataupun tak solat. Kita tanya dia, yakin tak solat ini wajib? Ya, saya yakin. Kenapa tak solat? Belum masa lagi. Belum dapat hidayah. Kenapa tak tutup aurat? Belum dapat hidayah. Dia tidak memenuhi syarat ataupun makna iman. Sebab bila disebut seorang itu mukmin, orang itu beriman, mesti 3 ni. Yang pertama, lidah dia pun syahadah. Dia mengakui dia beriman, dia percaya. Dan dia pergi kepada hatinya juga. Dan tindakan seterusnya adalah pada perbuatannya. Mesti dia menunjukkan keimanan dia. Mesti dibuktikan. Dan hari ni pun saya berhajat. Sebab masa panjang, 2 jam. Boleh tak ni? Okey. Nanti insyaAllah separuh masa, kita akan masuk bab pembatal iman. Bab akidah. Maksud ramai yang tak perhatikan isu ni. Okey, kita rasa kita dah syahadah, kita dah iman. Kita tak sedar kita buat sesuatu yang telah pun membatalkan syahadah kita. Yang telah membatalkan iman kita. Masya Allah. Jadi bila kita pergi tadi, bila orang kata merujuk kepada hadis Nabi SAW, bila Nabi sebut, Nabi kata innallaha la yanzuru, sesungguhnya Allah tidak melihat. Innallaha la yanzuru ila ajsadikum, kepada jasad kamu, wa amwalikum, kepada harta kamu. Innallaha yanzuru, sesungguhnya Allah itu melihat kepada qulubikum wa amalikum, hati kamu dan amalan kamu. Jadi ramai yang salah faham dalam berhujah tentang hadis ni. Dia kata Allah hanya melihat hati. Yang penting hati baik. Okey, saya nak tanya, kalau kita derhaka kepada ibu bapa, baik ke tak? Tak baik. Bagaimana pula kalau derhaka kepada Allah? Lagi tidak baik. Jadi bagaimana kita boleh kata hati itu baik? Kalaulah dia baik tapi dia sanggup melanggar perintah Allah. Jadi tak ada istilah mengatakan yang penting hati baik walaupun nampak luaran begini. Sebab hati yang baik itu bukan dinilai oleh manusia, tetapi dinilai oleh Allah. Sejauh mana dia taat kepada perintah Allah. Sama juga pekerja. Bila pekerja tu dikatakan pekerja cemerlang ataupun pekerja yang baik, mesti ada ciri-cirinya. Betul kan? Tepati masa tak kita panggil apa? Bukan kat sinilah. Mengular. Mengular. Guna tak istilah tu mengular? Kan? Ada yang tak faham. Kan curi masa. Sebab apa? Dia keluar tu senyap-senyap macam ular. Tak perasan, tak tahu dah tak ada. Masa mana dia keluar? Kan? Jadi orang kata, lepas tu dia muncul pun tak sedar. Tiba-tiba dia buat-buat macam dia dah lama ada. Ingat orang tak perasan ke? Kan? Okey, pergi makan lama apa semua, subhanallah. Kerja tak siap. Dekat due date barulah dia stay up. Masa tu nampak, ya Allah, kerja lebih masa, padahal sebab dia tangguh. Jadi last minute dan sebagainya. Jadi mesti ada ciri-ciri. Bila pekerja itu cemerlang, pekerja itu baik. Samalah juga kita dalam Islam. Bila ada ciri-ciri orang mukmin, mesti ada ciri-cirinya, ada kaitan dengan ketaatan. Ini taat kepada peraturan. Okey, ada peraturan kita masa kerja,
Ada tak yang kita tak suka? Tapi ikut je lah. Senyum pelik je. Okey, kalaulah bos kata boleh masuk anytime, yang penting kerja siap. Jadi agak-agak masuk pukul berapa? 10, 11, betul kan tuan-tuan? Okey, boleh balik anytime asalkan kerja siap. Oi. Ya gila kan. Rasa jadi tak kerja tuan pengarah? Kerja tak siap macam tu kan? Walaupun kita tak suka pun peraturan tu, kita terkejar-kejar, lelah-lelah ikut nak tamprin tu kan, tapi kita tetap ikut sebab ia adalah peraturan. Sama juga kita dengan Allah, walaupun kadang-kadang kita rasa berat dengan peraturan yang Allah beri. Kadang-kadang kita rasa lelah nak kejar ibadah-ibadah tu. Kadang-kadang kita ada keinginan lain, tapi sebab ini tak dibenarkan oleh agama sekian. Akhirnya walaupun kita dalam keadaan hati kita berat, kita tetap buat. Kita masih tergolong di kalangan orang yang beriman, insya-Allah. Okey, itu di antara makna iman. Okey, sekarang ni nak pergi kepada graf tu tadi. Analisis graf iman. Sekarang nak cek kita iman di peringkat yang mana? Okey. Antara ciri-ciri orang yang beriman, jiwanya tenang kan? Dan dia nampak pada zahirnya ketenangan tu. Dia boleh lelap dalam apa jua keadaan. Ya Allah, dengan apa ni, cuaca sejuk, apa semua menyandar pula tu kan. Allahu Akbar. Kita kan kalau kita ingat perjuangan Rasulullah, para sahabat, isteri-isteri, kemudian wanita-wanita yang jadi balu kematian suami di medan perang. Maksudnya Islam, iman dan ihsan yang kita miliki hari ini adalah dengan air mata, air darah, air keringat mereka. Subhanallah. Balu-balu yang menatapi kematian suami, kematian anak lelaki dalam medan perang, Rasulullah, para sahabat, kemudian para ulama yang belajar mengabdikan diri semata-mata untuk ilmu ini sampai kepada kita. Dan hari ini kita terima ilmu ni dengan macam mana kita terima ilmu ni? Dengan senang lenang, betul tak? Dengan dianjurkan tu pun belum tentu nak mari, nak datang. Ini wajib ke volunteer? Volunteer, Masya Allah, Subhanallah. Tepukan sikitlah untuk diri sendiri. Dulu orang kata kalau tepuk syaitan beranak ya. Sebenarnya tak ada pun. Syaitan tu beranak sebab buat maksiat. Okey. Jadi Subhanallah, memang hebatlah kalau volunteer. Saya ingatkan pengarah guna kuasa, wajib hadir. Masya Allah, Allah yang berkuasa. Allah yang berkuasa membuka hati. Allah ya nur, ya hadi, ya haq. Allah yang memberi cahaya hidayah kebenaran. Kalau siapa yang bertanya soalan berkaitan dengan, Ustazah, suami saya tak semayang, anak saya tak semayang, bila isi saya nak berubah. Sebenarnya soalan tu tuju pada diri sendiri dulu. Kan bila kita nak berubah. Jadi antara zikir Asma Husnanya ialah Ya Nur, Ya Hadi, Ya Haq. Ya Nur, Ya Hadi, Ya Haq. Maksudnya Ya Nur, Ya Allah yang memberi cahaya, Ya Hadi yang memberi hidayah, Ya Haq yang maha benar. Jadi kita pun minta zikir dulu Ya Nur, Ya Hadi, Ya Haq. Ya Allah, berikanlah cahaya hidayah kebenaran. Berikanlah cahaya hidayah kebenaran. Sebenarnya yang paling perlukan cahaya hidayah kebenaran kita sendirilah. Bila kita dapat hidayah cahaya tersebut, insya-Allah kita akan mampu jadi seorang yang kuat, sabar, konsisten dalam menegur orang keliling kita. Ini kita nak cepat result kan? Awak ni bila nak berubah ni? Dia tanya soalan tu kan? Masya-Allah. Hakikatnya yang memberi nasihat pun tak berubah lagi.